Perdana Menteri beritahu kerajaan serius tangani dasar gaji progresif libatkan sektor swasta. PDRM panggil Azmin Ali untuk bantu siasatan kebocoran dokumen bukan perkara dibangkitkan di DUN. Sabah tidak akan laksana inisiatif JKDM. Wan Saiful beritahu hanya Faizal Azumu layak bertanding top 5. Lim Lip Eng hargai PAS tunjuk solidariti terhadap Teresa. Dan Tun M dakwa tidak diberi notis berhubung prosiding RCI Batu Putih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Netstep News edisi pagi 22 Mei 2024 bersamaan 14 Zulkaedah 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Netstep TV dan follow Facebook Netstep Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memberitahu kerajaan serius untuk menggubal dasar gaji progresif melibatkan sektor swasta selaras dengan penambahbaikan gaji dan allowance penjawat awam. Katanya, langkah kerajaan mengkaji semula sistem saraan perkhidmatan awam SSPA memberi mesej jelas kepada sektor swasta agar tidak hanya mementingkan keuntungan tinggi dan mengetepikan pekerja mereka. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan perutusan negara yang disiarkan secara langsung di semua saluran media tempatan. Pada 1 Mei lalu, beliau mengumumkan penjawat awam bakal menikmati kenaikan gaji lebih 13% mulai Disember ini setelah belasan tahun tidak disemak. Selain itu, beliau berkata pelbagai usaha dilaksanakan bagi mendukung ekonomi rakyat dan meningkatkan kemahiran bakat tempatan supaya gaji yang diraih lebih munasabah. Ia termasuk menambah baik ekosistem perniagaan bagi menyokong industri baharu yang mempunyai daya saing dan bernilai tinggi supaya pelaburan dapat ditingkatkan ke dalam ekonomi tempatan agar kadar gaji rakyat meningkat ke tahap yang lebih bermakna. Wali Selangor mengesahkan memanggil ADUN Hulu Klang, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali untuk membantu siasatan kebocoran dokumen bukan mengenai perkara dibangkitkan di DUN pada 28 Februari lalu. Menurut Ketua Polis Selangor Hussein Omar Khan, siasatan ekoran laporan oleh seorang pegawai Perbadanan Kemajuan Negeri Selangor pada 14 Mac lalu mendakwa dokumen sulit perbadanan tersebut dibocorkan dan maklumat tidak tepat didedahkan kepada umum. Kehadiran Azmin adalah untuk membantu siasatan kebocoran dokumen tersebut dan bukan mengenai perkara dibangkitkan di DUN pada 28 Februari 2024. Katanya, siasatan kes itu di bawah Seksyen 203A Kanun Keseksaan iaitu pendedahan maklumat. Terdahulu, media melaporkan Azmin berkata beliau dipanggil polis untuk memberi kenyataan berkenaan perkara dibangkitkan di DUN. Beliau mengarahkan peguamnya memfailkan permohonan kepada mahkamah untuk menyemak tindakan atau keputusan polis mengeluarkan notis menghadirkan diri ke IPD Shah Alam. Selain itu, Ketua WIP Pembangkang Datuk Seri Taqiyuddin Hassan turut menemplak siasatan terhadap Azmin dengan mendakwa ADUN mempunyai imuniti daripada sebarang pendakwaan serta tindakan sivil bagi setiap ucapan dalam Dewan. Timbalan Ketua Menteri Sabah Datuk Dr. Jeffrey Kitingan berkata, negeri itu tidak akan melaksanakan jawatan kuasa komuniti desa Madani JKDM bagi membasmi kemiskinan luar bandar. Katanya, kerajaan negeri sudah mempunyai inisiatif jawatan kuasa pembangunan dan keselamatan kampung, justru ia tidak mahu satu lagi inisiatif yang akan mengelirukan serta memecah belahkan rakyat. Menurut The Borneo Post, sebagai ahli jawatan kuasa teknikal MA63, beliau secara peribadi meminta inisiatif itu tidak dilaksanakan, memandangkan ia tidak dijalankan di Sarawak.
Beliau turut mendedahkan kerajaan negeri hanya membincangkan inisiatif JKDM secara tidak rasmi dan perbincangan rasmi belum diadakan. Tiga hari lalu, pemimpin Sabah mempersoalkan langkah Putrajaya menubuhkan JKDM walaupun badan serupa sudah wujud. Presiden APCO Iwan Benedict dilaporkan berkata Sabah meminda ordinan pentadbiran luar bandar untuk pentadbiran kampung bagi memastikan negeri itu hanya mempunyai sebuah badan pengurusan kampung. Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu, Wan Saiful Wan Jan menegaskan hanya timbalan Presiden iaitu Ahmad Faizal Azumu yang layak bertanding top 5 jika parti itu tidak memberikan kelonggaran kepada syarat yang ditetapkan. Katanya, kelonggaran perlu diberi melalui perkara 14.14 Perlembagaan Parti bagi membolehkan ia memilih barisan kepimpinan untuk menyokong Presiden Tan Sri Muhyiddin Yassin serta mengelakkan beliau menghadapi situasi tangan yang terikat. Perkara 13.7 Perlembagaan Bersatu menetapkan untuk mana-mana ahli layak bertanding 5 jawatan tertinggi parti harus memegang jawatan Ketua Bahagian atau MPT selama lengkap 2 penggal. Perkara 14.14 Perlembagaan Bersatu pula menyatakan MPT berhak memberi kelonggaran kepada mana-mana calon yang ingin bertanding bagi jawatan tertinggi dalam parti itu. Wan Saiful berkata, jika kelonggaran tidak diberikan, Datuk Seri Azmin Ali dan Datuk Seri Hamzah Zainuddin juga tidak layak bertanding selain kejanggalan akan berlaku seperti Datuk Seri Ronald Kiandi tidak layak mempertahankan jawatan naib presiden di sandangnya. Sedangkan dalam pemukiman bersatu pada Februari lalu, Wan Saiful berkata, MPT sebulat suara memberi sepenuh kepercayaan kepada Muhyiddin untuk berbincang lebih terperinci dengan beberapa tokoh dalam parti itu mengenai hal itu terutama dengan Faizal, Hamzah dan Azmin. Ahli Parlimen DAP Lim Lik Eng menghargai PAS yang menyatakan sokongan susulan ancaman bunuh diterima Teresa Kok namun ia tidak dapat mengelak daripada menunjukkan betapa bahayanya politik toksik. Katanya kepada Malaysia Kini, pemimpin PAS terus memainkan peranan dalam menyemai kebencian terhadap DAP sehingga mengakibatkan minda yang mudah dipengaruhi menjadi radikal. Lim mengambil contoh ucapan Presiden PAS di Kuala Kubu Baharu apabila menuduh DAP berkomplot untuk menghapuskan kuasa politik orang Melayu. Jelasnya, pemimpin PAS dan yang lain mengeksploitasi dakwaan tidak wajar dan tidak berasas itu untuk tujuan politik. Namun, tindakan mereka itu boleh membawa kepada akibat yang teruk. Sementara itu, Kok yang juga naib pengerusi DAP berkata, beliau percaya peluru yang diterima dalam peti suratnya adalah berkaitan tuduhan palsu berpunca daripada seorang pemimpin PAS yang menuduhnya sebagai anti-Islam yang masih tular di media sosial. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mendakwa tidak diberi notis bahawa Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI berkaitan Batu Putih, Batuan Tengah dan Tubir Selatan diadakan. Dakwanya, prosiding itu turut dijalankan secara tertutup. Katanya, undang-undang mewajibkan kehadirannya atau peguamnya sepanjang prosiding itu berjalan sehingga ia selesai. Menurut Mahathir, bantahan oleh peguamnya Rafiq Rashid Ali dan Zainur Zakaria ditolak. Mahathir menyoal kenapa prosiding RCI itu diadakan secara sembunyi-sembunyi sedangkan ia telah diumumkan secara terbuka. Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ pada tahun 2008 mengisytiharkan Batu Putih milik Singapura, Batuan Tengah milik Malaysia dan Tubir Selatan menjadi hak kepada negara perairannya berada. Sekian untuk edisi pagi ini, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia mencangkau informasi mengorak inspirasi. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.